Assalamualaikum. Hari ni kita nak menggayakan bawal manik Nourish daripada mahasiswa hijab. Okay, senang saja cara pakai dia. Sarungkan sekali. Okay, kat bahagian muka ni impikan sedikit kat bahagian bawah dagu. Ni yang diperbuat daripada scuba. Nampak tak, ada terletak saja kat bahagian muka. Okay, di sekitar bawal manik Nourish ni ada diamond-diamond yang berkilau-kilau. Okay, kita tunjukkan simple je. Tarikkan bahagian dalam, bahagian kiri ni pinkan kat bahagian kanan. Okay, seterusnya adjust kat bahagian bahu kiri ni dan tarik bahagian kanan ni, ambilkan pin dan pinkan kat bahagian bahu kiri. Okay, mudah kan? Simple je, adjust kat bahagian bahu kanan dan dah siap. Ini bahagian hadapan, ini bahagian tepi dan ini bahagian belakang. So jangan lupa dapatkan bawal manik Nourish daripada mahasiswa hijab.